Okay, hi guys, Assalamualaikum, welcome back to my channel. Okay, hari ni just a quick unboxing sebab tak ada masa nak keluar. Okay, so hari ni Alif akan unboxing this something. Memang tak sabar nak tengok apa dia. Mesti korang nak tahu apa benda So, kita unboxing. Kita tengok apa benda. Tak sabar. Ni sebenarnya barang ni dah lama dah order. Lepas tu dia from China. So kita tengoklah apa benda sebab Alif memang nak guna benda ni, nak try sebab dah lama nak guna lah. Okay, so kita unboxing So Much later. So ini adalah barang tu. Sekejap Alif buka kan. Kita tengok ada apa So dia adalah Pennyboard. Tada. So kita tengok. Berat. Dia cantik kan? Cantiknya. Cantik tak? Cantik. So ni tayar dia. Ni saiz dia, saiz apa tak sure dia. So Alif beli dekat Shopee. Nanti kalau siapa yang nak tengok harga ke berapa tak ingat, nanti dekat bawah ada link. So korang boleh tengok. So actually this is not the real Pennyboard lah. Ni macam like another jenama, tapi is a Pennyboard. Orang panggil macam like Pennyboard, macam skateboard tapi lain sikit daripada skateboard. So yeah, so jenama dia adalah Mark Top. Okay, sebab dari hari tu teringin lagi. Dah lama dah sebenarnya nak beli tapi tak terbeli-beli. So sebab itulah beli. So dekat dalam box ni, ouch, kita ada this one. Ni macam untuk adjust dia punya screw kat bawah. Nampak dia bagi ni. So it's kind of nice lah. So dia bagi, oh dia ada bagi stiker untuk lekat-lekat dekat Pennyboard tu. Cantik. Cantik kan Pennyboard saya. So nanti tengok Alif main. Sebab nanti nak try main sebab baru belajar. So kita tengok nanti Alif. Ni Pennyboard. Aku buat video. Kita buat Alif. Ni main je lah. Ni Pennyboard. Pennyboard main je lah. Pennyboard macam skateboard tapi dia laju sikit. Main je lah. Main macam skateboard lah. Nak try tak? Lagi lah aku ni. Macam ni. Ya, hati main ketak kan. Laju. Laju. Laju sangat weh. Okay, tu je. Okay, so tadi lupa nak buka plastik dia. So kita akan unwrap dia. 1, 2, 3. Aduh. Sayang. Sebenarnya sayang nak unwrap dia, tapi nak buat macam mana. So kita buka dia punya plastik. So yang ni ada ni, dia punya skateboard. The surface dia sangat best. Berpeluh pula kan. Tadi sebab tadi main. So, tengok depan dia. Cantik. Tayar dia. So, nanti yang tadi tu dia boleh adjust kat sini lah. Nak bagi ketat ke macam mana. Tengok dia punya surface. Kasar sebab kalau kita naik kan. So, macam tu lah. Tak sabar nak main. Nanti tengok Alif macam mana.
if anything, kalau korang nak share experience ke main, sebab Ali baru belajar, so korang boleh komen dekat bawah macam mana nak main, ataupun ada experience ke nak main macam mana. So korang boleh share lah and comments kat bawah. Okay, itu saja. Wait for the next video, okay? Bye. Sekarang kita dekat macam Eco Park, so nak try main. Tengok ni first time lah main dekat park. Kita macam tu lah. So far okay kot. Cuma kita kena bagi seimbangkan badan.